Alright, sorry, I'm just recording now. For the past 5 minutes, I already mentioned about the definition of card vertex and card edges posted by your friend Dad. Sekejap je saya ulang balik eh. Alright. So basically, ini yang kita dah buat tadi. Card edges, if you refer G3 here, D3, atas ni bawah sama, cuma atas tu saya kekalkan. Bawah ni saya nak eksperimen. Which are the edges if that we delete it, we remove it, it will make the graph connected like the G2. G2 ni merupakan subgraph kepada G3. Dan cut edges ialah edges yang kalau kita remove, dia akan membuatkan graph tersebut tidak connected seperti G2. So we already mentioned here, if we remove DE, it will make the graph not connected. So DE is one of the cut edges. Same goes for cut vertex. If the vertex is removed, it will make the graph not connected. It will be E. If we remove E, if you see here, maka edges ni pun tak ada, dia akan buatkan dia terputus. So DE is one of the cut vertex. And also, apparently, D is also the cut vertex. G is not the cut vertex. B is not. Okay, ni contoh dia. Kenapa G bukannya cut vertex? If we remove G, this graph is still connected. So, G is not the cut vertex. Itu cara kita nak faham perkara ni. GF, the edges of that connect G and F here. Kalau kita buang dia, the graph still connected. So again, FG is not the cut edge. So balik kepada G1 pula. G1 is clearly connected. Okay, is there any cut edges or cut vertices? Fikirlah masa tak jawab. Kak edges tak ada. Okey, saya buat dua-dua soalan. Kak edge dengan kak vertices. Ada tak? Tak ada rasa. Yang mana? Untuk jawab soalan yang mana? Untuk kak edges. Okay, cover text? Cover text ada D. Alright. So, betul lah. Dua-dua jawapan. Alright. So, kita tutup dulu yang cover edges dan vertices ni. Saya harap saya pergi ke soalan yang seterusnya. Is Su Kenyon here? Saya jawab soalan. Su Kenyon ada tak? Oh, dia tak ada. Okay, dia tanya saya soalan semalam. Tapi saya nak jawab. Macam mana dia tak ada ni? Okay, tapi saya jawab soalan secara general dulu. Okay, the question he posed is a little bit different. But he asked about the concept of congruences and mode. Okay. Okay, two things. Mode and also congruence. Okay. Although these two concepts is the name is different. Obviously, it's connected in one way. Alright. Nak sembang pasal mode, kita kena tahu division algorithm dulu. And division algorithm states that we can represent any two positive integer, two non-negative, boleh je semua integer sebenarnya. Negative pun boleh. M equals to Q N plus R.
where M is the dividend, Q is the quotient, N is the divisor, and R is the remainder. Semua dah tahu benda ni, kita dah cover tadi. Alright, so M, div N is equivalent to Q, and R is M mod N. Okay, so what is the remainder? Okay, contoh kalau saya tanya, find 10 mod 8. So it will ask, what is the remainder when 10 is divided by 8? Apakah bagi bila 10 dibagi 8? Jadi jawapannya, obviously 2. 10, div 8, it asks for the quotient when 10 is being divided by 8. And the quotient is 1. And based on the simple calculation proof here, 10 bagi 8, 1. Ini adalah quotient. 8, 10, 8, 2. And to ensure that your remainder is correct, remember that the condition of a remainder, it must be less than the divisor and it must be larger or equal to 0. Itu konsep mod yang mana berlandaskan kepada definition of division algorithm. The congruence is a little bit different, although related a little bit. A little bit ada satu. Okay, so what is the concept of congruence is basically, okay, saya gunakan M dengan, tak mahu, saya tak nak guna M dengan N, saya gunakan A, B ya. If A, B, let two integers, A, B ada N lah, divisor. A is congruent to B mod N if N divides the difference between A and B. N is a factor between A minus B. Ini lain. Ini lain sebenarnya. Sedikit. Walaupun dalam case konteks ini, kalau kamu tengok, okay, 10 mod 8, okay, 2 divides, okay. 2 is congruent. 10 is congruent to 8 mod M, mod 2, sorry. Terbalik, sorry. Tapi sama je nanti. Okay, 10 is congruent to 2 mod 8. Kenapa? Because 8 divides the difference between 10 and 2. Nampak? Dan saya sudah mention dalam kuliah sebelum ini, konsep congruence extend more than that. Maksudnya kat sini, kalau kat sini kita nampak R kita adalah 2. Kan? 10 congruent kepada 2 mod 8. However, 10 is not only congruent to 2 mod 8. Dia congruent kepada banyak benda lagi. Contoh, 10 is also congruent to 10 mod 8. 10 is also congruent to 18 mod 8. Kamu boleh verify sendiri kat sini kerana 8 divides 10 minus 10, 8 divides 10 minus 18 and so on. So itu konsep congruence. Congruence means that if A congruent to B, mod N, it means that N is a factor of the difference between A and B. Dan salah satu apa tu nombor yang congruent kepada A ialah remainder tersebut. Itu berkaitannya. This is how we understand the connection a little bit between these two. Okay, ada soalan? Tambah bangkit. Okay, saya tunggu soalan. Sebab saya dah jawab semua soalan. Saya tengok balik dalam
apa ni? Tanya dalam group please. Ni apa ni? Saya minta tanya dalam group. Baru semua boleh nampak. Senang saya nak. Senang semua nak tengok. Eh? Alright, thank you. Okay. Syazah bertanya kan, eh? Dia bagi soalan pasir tahun lepas. Eh? Okay, this is a graph that shows a social network relationship between Atikah, Bazli, Chuan, Zanaria with a D, yeah? Ezrinda and Farid in Facebook. It's a form of... Oh, ni graph lah. Dia tree ni, bukan tree kan? The vertices, the edges, okay. Maksudnya soalan sini saya tak... Yang saya buat ni, sepatutnya saya kena tulis graf. Okay, tak apa. Back to the question where she asked that kalau soalan graf ni untuk prime algorithm kena start dengan vertex A ke? Sebab A tu tak connected. Prime algorithm kena ambil incident sebab menurut saya ambil A. Alright. Very good question. Apakah step pertama, kedua-dua untuk prime dengan... Ada orang nak masuk lagi. Untuk prime dengan... ada satu lagi. Kruskal, eh? Okay, prime dan kruskal, apakah first step? Dia bukannya main random, betul? Apakah first step? Siapa boleh jawab untuk saya? Ambil less weight. Yes, thank you. We choose the edges, eh? Which represent the less weight. The least weight, bukan the less, eh? The least. So, kat sini kita tengok yang manakah edges yang paling pendek? Okay, sekarang kita guna prime lah, persis, eh? Yang mana antara edges kat dalam ni yang paling pendek ialah okay, ni adalah iteration chosen edges with the weight and also the spanning tree, the current spanning tree. Dia tak minimum lagi. Okay. So the, for the first initial step, you should choose BC because it holds the least weight, 1. So the current spanning tree is BC. Mana dia tak random, eh? Kita kena pilih yang tu. Wajib pilih BC dulu. Kalau kamu pilih lain, dia akan silap. Dia akan tidak, dia dah menyalahi algoritma tersebut. Okay, what is the next possible chosen edge? Okay, saya nak jelaskan kat sini. What happens if we have two edges with the same weight? Nah, itu yang jadi selalu student pening. Kalau berat dia sama, if the weight is the same, then you can choose either edges. Kamu boleh pilih mana-mana sebab dia sama. Theoretically dia sama dan prime dan kruskal dia bagi pilih mana-mana. Tak salah pun kalau kamu pilih mana-mana. Tapi sebab sekarang ni, kita hanya ada satu edges with the weight of one. So, no choice. So, kena pilih yang tu lah. Okay? Prime macam pokok. So, what is the chosen edges that expands from BC? Kita tengok edges yang adjacent kepada BC. Kita ada AB 6. Kita ada BD 5. Kita ada CD 3. Dan kita ada CF 10. And the next chosen edges, according to the prime, it must be the one that is adjacent to BC and holds the least weight among the unchosen edges, which is appropriately should be C and D, with hold the weight of 3. So your spanning tree right now will be BC and CD. Nampak? Okay, now our selection expands. Sekarang kita ada banyak. Kita kena tengok yang adjacent kepada B, C, D. Sekarang ni yang adjacent kepada spanning tree yang sekarang ni. Kita ada AB. BD kita tak boleh pilih. BD, ya, sebab BD dia akan buat sakit. That is very clear. Kita ada DE. Kita ada DF. Kita ada CF.
between AB, DE, DF and also CF. Yang mana paling pendek? Kau fikir dulu. AB. AB sebenarnya. It will be AB. Sebab among, okay, saya tambah satu note kat sini lah kan. Thank you yang menjawab. Every iteration, we need to look at the edges with is adjacent to the current spanning tree. Tadi saya cakap yang spanning tree, yang BCD ni, kita ada AB. BD tak boleh, saya tulis tak boleh sebab akan buat circuit. Kita ada DF. Saya tak nampak lah. Saya ada DE ya. DE, DF and also CF. Kita ada empat kat sini. AB 6. DE 8. DE 7. DF 7. CF 10. Dan among the unchosen vertex edges, we should choose AB because it is the smallest between 6, 8, 7, 10. Dan kita sambunglah. Kita ada A, kita ada B, kita ada C, kita ada D. A, B, C, D. Dan kita ulang balik step tadi. Kita tengok sekarang ni current spanning tree A, B, C, D. Yang manakah edges yang adjacent kepada A, B, C, D? Kita ada DE, kita ada DF, kita ada CF. Okay. Dan jalankanlah yang seterusnya. It will be DF, I suppose. D 8, 7, 10. Among 8, 7, 10, obviously DF is the smallest. So DF, tak payah lukis macam ni, dia macam ni pun tak apa eh. Kalau kita tulis DF pun tak apa. DF 7, so A, B, C, D, F. Dia dah bercambah ke sini. Ulang balik step ni sampai habis. Okay, ini kalau prime eh. Ini tak habis lagi eh. Sebab semua vertex tidak include lagi. Tapi I hope you get the idea. Okay, ini kalau prime punya step. Kalau kruskal, okay, soalan yang sama. Kruskal, what will be the first iteration with chosen edge? BC. Sama juga. Memang sama. Step pertama dia spanning tree, it will be BC with the weight of 1, we choose BC. Okay, apa beza kruskal sekarang ni? Untuk iteration nombor 2, dia akan pilih yang mana? Apakah yang kita boleh pilih? Kita boleh pilih CD ataupun EF. Thank you. Kita boleh pilih CD atau EF. So, tak kisahlah kamu nak pilih CD boleh, kamu nak pilih EF pun boleh. Tapi sebab one way and another, kita akan choose juga dua-dua. Contoh, kalau pilih saya pilih CD dulu, 3, dia akan jadi BCD. Okay, 1, 3. Kruskal yang seterusnya, dia tak tengok yang adjacent, dia tengok keseluruhan. Sekarang ni, dia akan pilih EF, 3. So B, C, D, E, F tu dia tak sambung lagi. B, C, D, E, F dulu. Nampak? Ini beza kruskal dengan prim yang jelas. Dekat setiap iteration dia tengok keseluruhan. Dia tak mesti bercambah ikut adjacent punya edges. Incident punya edges atau adjacent vertices. Ini beza dia. Kruskal dia approach for the absolute
Minimum. Okay, for the four, kita dah pilih C, D, E, F, tiga, tiga. Lepas tiga, kita ada empat. F, H. Empat. B, C, D, E, F. And also, right now we have H. B, C, D, E, F, H. B, C, D dan E, F, H is unconnected. Tapi satu kali nanti, kamu akan pilih juga supaya dia connected. Kita tak habis lagi step, obviously. Kita kena lakukan step ini sehingga semua semua vertex berhubung. Saya jelas kat sini, beza kruskal dengan prim yang paling terbaik. Okay. Take some time to digest. And we shall proceed to the next question. Kita cuba habiskan pukul 10 sebab cuba habiskan pukul 10 sebab pukul 10 ada orang nak datang ada hal kat rumah saya. So kalau dia tak datang lagi, kita buatlah. Kalau dia dah datang, saya kena stop. Okay? Teruskan. Next question. Sir. Bercakap. Kalau kuruskan dengan Prince ni, wajib ke tulis total weight dia? Wajib. Sebab dia akan tanya, what will be the weight? Sebab tujuan kita cari minimum spanning prim dengan kruskal ialah kita nak cari minimum spanning tree. Dan minimum spanning tree, kita nak jelaskan dia tu paling minimum, kita kena cakap dia punya weight. Kita kena associate dengan weight. So jawapan saya perlu. Secara logik pun kita kena perlu. At the end, bila kamu dah selesai buat semua iteration ini, okay, bila dah selesai sampai iteration nombor 7 ke 8, saya tak tahu sebab saya tak tengok berapa vertex dia ada. You kena sum all the weight here and you will get some value. This is will be the value of MST, the weight of the minimum spanning tree tersebut. Okay, Alisha bertanyakan soalan yang sukar daripada nombor teori. Okay, ni clear? Actually, for the module 4 is very simple as long as you follow the algorithm. Itu penting. Kalau algorithm kamu silap, dia silap. Padahal dia senang sahaja. Ingat logik dia, insyaAllah boleh jawab. Sama lah apply for the jigsaw also. And also for the... Bagi, okay, yang saya selalu perasan, sudah selalu silap jigsaw. Yang untuk prim dengan kruskal mungkin around tak sampai 10% lah yang silap, mungkin 5% je lah. Sebab kruskal senang dengan prim. Jigsaw ramai careless, itu saja. Tapi awal-awal tu banyak kena dapat markah. For the finite state machine with output and no output, yang tu jarang salah. Kalau ada orang salah tu maksudnya memang kau tak study, macam saya cakap. Tetapi soalan yang Alisha tulis ni ialah soalan yang ramai akan salah kalau ada. Dia bersoalkan soalan nombor teori berkenaan teori. Saya tak tahu dia dapat soalan di mana. Saya pernah tengok, saya tak ingat siapa yang buat. Saya soalan macam ini tersyak. Okay. Ni soalan test apa, midterm test ni? Midterm test. DMS. DMS lah rasanya. Okay, sebab soalan untuk sini kamu, saya tak ingat lah sama ada susah gini. Okay, tak apa. Nampak susah, tapi kalau kamu ingat teori, kamu ingat definition, tidak susah. Alright, let GCD between two numbers is K. Show that K squared is AB. Ini bukan soalan saya, definitely. Okay. We must understand first the greatest common divisor between A and B. Kalau saya tengok soalan ni, honestly soalan ni bukan saya buat, tapi tengok cara saya fikir macam mana kita nak solve benda ni. Obviously you need some understanding of a factorization, faktor divisibility. Kita kena tahu, kalau tak tahu susah. Okay. So about divisibility and factorability, saya ingat satu definition. If A divides B, then B can be made as the product between A and C. C is an integer. Saya tulis dulu. Sebab saya nampak ni faktor ni. K squared is a factor AB. For the second one, I must know about GCD. Of course, GCD is very simple.
is the common divisors which has the largest value. And lastly, I need a proving technique. Proof techniques. Saya kena ada tiga asas ini. Okay. Saya akan cuba jawab soalan ni at the first attempt. Sebab macam saya cakap, kadang-kadang idea proving ni tak jadi. Okay. Daripada maklumat ini, GCD between A and B, saya tahu K is a factor of A and K is a factor of B. They are greatest common divisor. So, betul lah. K adalah faktor kepada A. K juga adalah faktor kepada B. Daripada maklumat tersebut. Mereka adalah common divisors. K adalah common divisors kepada both A and B. Alright. Next. As K divides A, then I understood that A can be K times some integer. Let's say C1. And because K is a factor of B as well, then I understand that B also can be made as K times C2. This C2 also is an integer. Very clear. Sekarang kita tengok. Jadi kita nak tunjuk K squared is a factor of AB. Kan? Kita nak tengok tu kan? So, saya carilah apa tu AB. AB sama dengan K C1 darab K C2. Jadi AB sama dengan K2 C1 darab C2. Jadikan kerana C1 adalah integer, C2 adalah integer, jadi dia boleh jadi satu lagi integer lain. Okay. Now comes the part. Nampak ni, AB kita dah faham dia merupakan K squared darab C3. It is very obvious for me right now, mungkin kepada bukan kepada semua daripada kamu. K squared, nanti kamu nampak. K squared is a factor of K squared times C3. Right? Okay, kalau tak nampak lagi, saya bagi contoh ini. Bayangkan ada satu nombor. Ha? 2 adalah faktor kepada 4. 6 lah 6. Kerana 2 adalah faktor kepada 2 darab 3. Nampak ni, nombor sama ni. Ini. So ini ibarat K squared, ini ibarat K squared, ni ibarat C3. Walaupun 2 adalah faktor kepada 6, ni adalah multiple 6. Multiple 6 pun ada faktor 2 kat dalam tu. Jadi, K squared is a factor of K squared darab C3. Apakah K squared darab C3? Ialah AB. So, betul lah inilah proving dia. Bila sebab nampak macam mudah ni. Ha? Sebab awak kena, kita macam mana cakap, kita kena buang pemikiran yang benda ni susah, sebenarnya dia guna konsep yang senang je. Serius bukan soalan saya. Yang bawah tu lagi ya, bukan soalan saya. Mungkin example kot kan. Sure. Ya, saya. Yang mana untuk part GCD? Untuk example ni. Soalan ni. Okay, ini dia tak cakap, okay macam ni tau. Bila kita dia sebut GCD, tak tentu dia maksud dia suruh guna GCD sebut. Saya guna GCD tersebut iaitu K. Tapi sebenarnya yang maklumat yang saya tarik keluar kat sini ialah common divisor. Yang mana saya correct ke sini. Memang betul GCD AB tu adalah K. Tapi saya tak perlu pun proof K itu adalah the greatest among the common divisor. Saya tak perlu. Saya nak tunjuk yang hijau ni. Menggunakan maklumat bahawa K adalah greatest common divisor, yakni K pun adalah divisor kepada A dengan B.
Jadi lain ni. If left then right, you don't need to show the left, you only show the right by using the left. And by using the left, terpulanglah kamu nak saya tak tahu nak cakap macam mana, tapi kita kena faham ni soalan tu sebenarnya kita nak tunjuk k square is a factor of ab. So penting kat situ ialah factorability, divisibility tersebut. Kita tak perlu pun buktikan k mesti the greatest, tak perlu. Inilah elemen di sini tersebut. Okay, take some time if you want to understand the explanation. And I try to look for number 2, which is a little bit hard here. Okay, nampak susah. Okay, yang B tu lagi senang saya rasa. Jangan kita intimidated dengan soalan-soalan macam ni. Kita tengok, kita ada dua nilai. Saya pause sekejap, sekejap. Okay. Soalan asas dia ialah find the GCD between 14 times the square root of 6 to 5 times 21 squared times 1 to 5. So, kita ada dua nombor lah. Saya pecahkan supaya nampak kat sini. Kita simplifikan sekarang, sir. Betul. Betul. Betul, kita kena simplifikan. Tapi, bukan sekadar simplify biasa. So, kita nak guna prime factorization. So, siapa yang tak tahu konsep prime factor, tak tahu macam mana nak memfaktorkan prime, nanyalah soalan ni. Dia kan uji asas juga, IDN. Nampak susah. Kita kena simplekan. Macam Akram cakap, 14 merupakan 2 darab 7. Apakah square root 625? Saya pun kena tengok calculator sekejap. Dia 350. 14625 tu saya tekan kereta dapat 350 terus. Tapi saya tak mau, tak apa. Okey, apa yang Akram buat? Akram ke? Saya tak tahulah siapa awak tu. Awak darab. Awak darab. Bila awak darab, dia jadi besar balik. Oh. Jadi 350 kan? Saya tuju. Tak ada masalah. Oh, dapat 25. Yang common student akan buat. Tapi tak perlu pun daripada 350 tu. Bagi saya 14 ni hanyalah 207. Square root 625 adalah 25. Oh, betul juga, lagi senang. Maksudnya kita buang satu step. Tak, kalau kamu dah nak balik, kamu akan dapat jawapan yang sama juga bila kamu prime factor. Tapi kena buat kerja dua kali kan? Yes, redundant sikit. So 14, 207, square root 625, 925. Faktorkan kepada lagi, jadilah 201, 502, 701. Oh, betul. But seriously, if you multiply first 350 ni, kamu buatlah benda ni, kamu akan dapat jawapan sama. Tak ada masalah. Yeah, betul. Dah dapat idea ni, apa jadi untuk B pula? B adalah 21 kuasa 2, oh lagi besar. Darab 125. Berapa eh? Ambil kau, 55125. And actually you don't need again to do like that. You can see that 21 is just soalan ni student Indian kawan kamu pernah jawab. Saya pernah tanya soalan ni. Lebih kurang macam ni. 21 is basically is 3 times 7 to the power of 2. 1 to 5 ialah 1 to 5 ni leceh sikit. 1 to 5 sama dengan 503 rupanya. So at the end, simplify lagi dia jadi 3 kuasa 2 darab 7 kuasa 2 darab 5 kuasa 3. Kalau just buat macam ni, kira dah menjawab soalan kan? Menjawab lah. Tak jawab lagi. GCD, GCD.
Tak, maksud saya kalau yang private utilization tu tak semestinya kena buat petak ke bawah tu lah. Kalau boleh je. Macam mana? Ada setengah student macam saya tadi, saya tak buat petak-petak ni kan. Saya tak buat yang ni kan. Kalau sebenarnya saya tak buat tu sebab dia kecil je. Kalau kita tahu nilai tu, kita terus tulis boleh juga rasa? Boleh. Contoh, cuba prime factor 10. Boleh nampak dengan cepat sebenarnya. Tak perlu pun, kalau nak buat, buatlah. Tak ada masalah. Buat tidak menyalahkan. Itu cara-cara dia. 10 bagi 2, 5. 5, 1. Dapat ni. Yang penting saya nak tengok ni. Okay. Sebab fundamental theorem of arithmetic, jawapan ni kena unik. Cara kamu dapat jawapan tu tak ada masalah. Ada setengah student saya, dia tak guna yang ni tau. Dia tak guna yang tangga-tangga ni. Dia guna yang ni. Saya tak tahu cikgu dia ajar macam ni. 2, 5. Boleh je. Power. Ni orang panggil prime factorization 3. Prime factorization. Okay, tak habis lagi. GCD. Jadi baru dapat satu markah, tiga markah at most. And between GCD, between AB right now, you need to combine the prime factors together and you minimum the power 1. Bawah tak ada 2 kan? Tak ada. 1, 0, 3, minimum 0, 2, darab 5, minimum 2, 3, 7, minimum 1, 2. Teruskanlah. 2, 0, 3, 0, 5, 2, 7, 1. Dapatlah 25 kali 7. It's 175. Kalau saya tak silap kira lah, saya selalunya saya akan tengok betul-betul kira balik lah. Tapi the fundamental you should be the same. Okay, just a quick reminder, GCD between AB mestilah prime factor minimum power AB A1 B1 times P2 minimum A2 B2 and you proceed this until PN minimum AN BN. Okay, for the LCM, beza dia apa? Hanyalah pada max. Saya tak boleh habis lah. Sebab dalam nota ada dan benda ni kita dah cover. Also remind that A times B is equivalent to GCD AB times LCM AB. Tiga perkara yang antara yang kamu kena ingat lah. Okay. We proceed to the next question. Tapi saya nak bernafas ya. Sekejap. Okey, soalan seterusnya berkenaan congruence. Okey, saya tak tengok lagi, saya tak mau tengok lagi solution akram. Saya baca soalan dulu. Solve the congruence. Solve 4x multiple of 4 is congruent of 2 mod 3. If possible. If no solution exists, explain why not. Okay, soalan macam ni dia memerlukan kita cuba beberapa perkara. Contoh, paling simple lah. X sama dengan 1. Okay, let X equals to 1. So 4, it will be 4. Okay. Is 4 congruent to 2 mod 3? The question right now.
is 4 congruent to 2 mod 3. Kita kena tunjuk adakah 3 faktor kepada 4 tolak 2, which is not. Ya, cepat sangat jumpa conclusion. 3 is not a factor of 2. So when x is 1, 4x is not congruent to 2 mod 3. Sedikit cuba jaya diperlukan kat sini, x kongruen 2 pula. 4 times 2 equals to 8. 8. Is it congruent to 2 mod 3? Betul-betul. So 3, is it, does it divide 8 minus 2? Jawapan dia? Ada. So when x equals to 2, then 4x is congruent to 2 mod 3. So saya tengok jawapan akan kat sini sama dengan saya. So when x equals to 2 and x equals to 5, 48, 20, 20 tolak 2, 18, 3, okay. 2, 5, 8, 11 dan lain-lain. 2, sekejap ya, saya fikir ya. 5, 2 campur, ni mod 3 lah, mod 3, 2 campur 3, 5, 5 campur 3, 8, yes. Akram, jawapan yang Akram tulis ni, yes, it will be full mark. The solution exists, and the solution exists when x equals to 2, 5, 8, 11 and etc. Tapi cara pemikiran dia sama lah dengan apa yang kita dah tunjuk kat sini. So Akram ni bukan soalan, dia jawapan terus. Okay, next. Eh, korang ada lagi kan? Senyap eh? Hello? Ada. Oh, saya baru ni sampai kita cakap. Tiba-tiba senyap. Okay, Arisha Afini. Okay, soalan daripada BUM1233. Okay, which is good. Saya suka. Ni soalan saya. A, alright. By using direct method. Okay, this is a question that is possible for you guys as well. Huh? Dia mengambil kira bahawa beberapa topik daripada DMA juga dimasukkan kepada DMS. So ini adalah topik proving dan it involves number theory of odd and even sedikit dan sebenarnya senang. Alright, this is how we tackle the question of proving. First of all, understand the question obviously. Tulis soalan balik, tak dapat markah eh. Selalu saya dapat student, tulis soalan balik. You know. If n is even, m is odd, then n m squared is even for all n which is an integer. Memang banyak student saya yang sebelum ni ramailah, especially student yang lemah, dia tulis macam ni je sebagai solution, memang tak dapat markah eh? Sebenarnya proving senang je. Macam mana kita gunakan yang kiri, if kita prove the antecedent, kita prove the consequent. By using the antecedent, we prove the consequent. Alright. N is even. Itu pengalaman yang kita maklumat keluar. M is odd. Okay, N is even will be N equals to. It implies that N equals to 2K. This is by the definition of even numbers. M is odd. Dia cakap M is odd, 2K plus 1, boleh juga 2K minus 1. Saya ambil K1, saya ambil K2 eh. Alright, sekarang ni dia cakap apakah NM squared? NM benda, kita ambil lah 2K, 1 darab 2K2 tambah 1. Saya buat slow-slow, saya tak nak terus squared nanti pening. So jadilah 4K1K2 plus 2K1. Settle. Memang settle. NM squared sama dengan 4K1K2 plus 2K1 squared. Jadilah, ada lagi nak masuk?
sempat ke ni? Okay. Jadilah 16 K1 squared K2 squared plus dia messy sikit lah. 16 K1 squared K2 plus 4K1 squared. Okay, kalau kamu tak selesa guna K1, K2, guna AB pun tak apa. Guna XY pun tak apa. Saya dah bagi tahu. Takut kamu pening guna K1, K2, guna je dua nombor alfabet yang berbeza. Boleh juga. Alright. Sekarang saya dah habis NM squared. Dia suruh proof apa? Show that it is even. So, idea adalah kalau nak proof even and odd, at the end dia akan faktorkan 2. Saya faktorkan 2 kat sini, dia jadi 8. K1 squared, K2 squared. Tambah 8 K1 squared, K2 plus 2 K1 squared. So, benda ni semua, sebab K adalah 1 adalah integer, K2 adalah integer. Hasil darab integer dengan integer akan menghasilkan integer. That is very fundamental. So, benda ni saya jadikan sebagai satu K3. Ni integer, integer. Integer kuasa 2, integer. Integer kuasa 2, darab integer kuasa 2, integer. Darab 8 pun jadi integer. Ha, tu poin saya kat sini. Sama juga ini, sama juga ini. So, K3 adalah 8K1 squared K2 squared plus 8K1 squared K2 plus 2K1 squared. And the more fundamental thing that I want to say here is that K3 is actually an integer. So NM squared, dia boleh diringkaskan lepas hasil darab kita dah squarekan apa semua ni. After you factorize 2, it can be pushed, simplified into an even number. So proven, if n is even, m is odd, then nm, okay, square is even. Done. Again, I would like to remind, if you are not comfortable using K1, K2, just use two integers which are different. Contoh, AB boleh, XY boleh, KL boleh. Apa-apa yang boleh. Alright. So, kalau kita factorisekan dia macam saya buat keluar 2 kan, kalau saya buat keluar 4 tak boleh. Boleh je. Tak boleh. Tak boleh. Tak kena dengan definition ke sen? Dia tak kena dengan definition. Oh, awak tak boleh factorise 4. Kalau awak factorise 4, okey, saya tuju. Dia jadi 4 K3 lah, katakan 4 something. This 4K something is not the definition of even and odd. Not even, this is not odd as well. Even dengan odd, dia kena multiple of 2. Even is multiple of 2, it's not a multiple of 4. Jawapannya memang tak boleh. Jangan buat. Asas kepada even number is multiple of 2. It's never a multiple of 4. Sebab dia saya faham saya faham. Mungkin ada yang cakap nak argue dengan saya sekarang, multiple of 4 juga adalah even. Tetapi bukannya macam mana nak cakap? Definition of multiple of 4 tak mencangkupi, tidak merangkumi semua even number. Ha. Dua multiple of 2 dia semua even number termasuk. Kalau kamu letakkan definition even number adalah multiple of 4, maka 2 bukannya even kalau you cakap macam tu. Itu penjelasan saya. Bagus soalan tu, saya suka. Apa ni? Alright, soalan relation Sekejap. Okay, ini adalah teorem Pythagoras. Saya pernah bincang soalan ni secara seimbang lalu, tapi tak ada masalah untuk saya ulang balik. Okay, given the relation that AB, tengok soalan dalam grup is a Cartesian product between integer and integer.
and such that the relation is defined as the ordered pairs which satisfy this condition a squared plus b squared equals to c squared, and this is totally Pythagoras theorem. Eh? Okay, tak ada masalah dengan benda ni. Sekarang ni, what is the truth value? Truth value ada dua. True or false? Pernyataan, there exists A, B in R. Wujudnya ordered pairs A, B which satisfy this relation. Adanya pasangan A, B which satisfy Pythagoras theorem. Betul ke salah? Saya nak tahu true or false dulu. There exists, saya ulang, AB which satisfy A squared plus B squared equals to C squared. Buat such that C is an integer. Ada tak? Ada. Ada. Kamu jawab ada. True. Apa dia? Ada tu benda. Ha, kan there exists. Dua. Sekejap. Ha. Dua. Wujudnya. Apa ni? Dia punya pasangan. Eh, Pythagoras theorem. Kau jangan buat aku malu. Ha, budak sekolah boleh jawab ni, serius. Aduh, tak ingat lah. Kalau kita jawab 3, 4, 5. Apa dia? 3, 4, 5. 3, 4, oh. Okay. 3, 4, 5. Betul. Betul. Tapi kita tengok balik eh. Saya setuju. This is it, definitely. Tapi dia cakap there is this A, B in R. My expectation for me, for you guys when you answer this question, saya nak tahu apakah ordered pairs tersebut. Ordered pairs eh. Jadi ordered pairs ialah dalam bentuk true. There exists 3, 4 in R. Yeah. Ini pembuktian dia. Inilah ordered pairs dia. Inilah jawapan true dia. Jawapan dia tak unik. Kamu boleh jawab 3, 4, kamu boleh jawab 6, 8, kamu boleh jawab 5, 12, terpulang asalkan dia adalah Pythagoras triplets punya A, B. So tapi, ini yang pertama. Tapi sebab dia kata E kan, so every, so bagi satu je lah. Eh macam ni? Dia exist satu je? Exist satu je kan. Kalau for all tak betul lah. Kan sebab tak semua. Kalau dia kata for all, okay let's look if my I change my predicate to for all. For all A, okay. B is in R. A, B datang dari mana? Integer-integer. Integer darab Cartesian product with integer. If you say for all, 1, 1 is not in R, correct? This is false. Betul. Because 1 squared plus 1 squared equals to square root of 2 squared. Eh, betul. Ya, betul. And the square root of 2 is not integer. Settle. Memang ini jawapannya. Salah satu jawapannya. Alright, saya teruskan dengan whether R is reflexive. Okay, reflexive benda. Reflexive. For all A in the given set, AA is in R. If we take from this question, for all integers, AA is in R. Sekarang ni, adakah dia reflexive? Saya dah nampak dah based on pembuktian saya tadi. Tak. Dua-dua tak ada kat dalam. Tapi why? 2 squared plus 2 squared. Eh, apa tu? Ah, yes. 2 squared plus 2 squared, 4 tambah 4 apa? 8. And square root 8 is not an integer. So, my conclusion, this is my justification, my reason. It will be not reflexive.
Dua-dua tak ada dalam, tiga-tiga tak ada dalam, empat-empat tak ada dalam, jawab salah. Satu, nampak for all. Determine whether R is symmetric. Justify your answer. Okay. Okay. Symmetric, eh? There exists BA in R for all AB in R. Jika maksudnya kalau AB ada kat dalam, maka BA ada kat dalam. Jangan kamu ambil dua-dua tak ada kat dalam pula. Dua-dua memang tak ada kat dalam. Kamu tak boleh fikir macam tu. Kamu kena ambil contoh 3-4 dalam R. Kan? Tadi siapa jawab tadi? 3-4 ada dalam R. The symmetric 4-3 ada tak dalam R? Three squared plus four squared equals to five squared. Kalau kamu terbalikkan ni, jadilah ada juga. Tapi this is not the best answer possibly. Dia walaupun yang kamu betul, tapi sebab kamu kena cater for all ni. So let's assume like this, eh? Let A be in R. Then it means that A squared plus B squared equals to C squared. Okay, kita analyse. A squared plus B squared equals to C squared. Kalau kamu terbalikkan B squared plus A squared also sama dengan C squared, which implies that BA is in R. Kalau AB dalam R, maksudnya A squared tambah B squared, kan? Dan A squared plus B squared sama dengan B squared plus A squared, yang menunjukkan BA ada dalam R for every AB in R. So jawapan dia, this R is definitely symmetric. To cater the question of relation, first of all, you need to understand this relation dalam kawasan hijau ini. Kalau tak faham yang hijau ni, kalau kamu tak tahu teorem Pythagoras, which is very unlikely, susah, dia tak boleh jawab. Okay? Faham konsep relation kat dalam ni, tahu konsep ordered pairs, dan obviously you need to master the definition of reflexive, of the symmetric, of the anti-symmetric. By the way, saya tulis dulu lah, anti-symmetric. There exists BA in R for every AB in R, such that only when A equals to B. Kalau transitif, there exists AC in R for every AB dan juga BC. Jika ada AB dan BC, maka AC ada. Alright, soalan lain? Atau soalan tambahan? Sir? Ya, bercakap. Kalau untuk proof yang tadi, kalau untuk even kita jadikan dia 2K, kalau untuk odd, sama. Kalau untuk apa? Kalau dia suruh proof untuk odd, odd number. 2K plus 1. Odd number? Tak ada. Dia tanya macam definition of odd, definition of even, I don't know. Okay, saya dah jawab dah tadi. Saya tak faham yang yang tanya tu tak faham yang mana. Tak, saya tengok muka sekejap. Siapa tanya tadi? Siapa tanya tadi? Ulang balik. Saya, sir. Okay, Aizat. Pelan-pelan soalan awak. Kan untuk proven kan standard kita akan proof antara even dengan odd. Okay. So kalau dia suruh proof untuk odd, kita kena buktikan yang bahawa jawapan kita tu
kita akan dapat 2k plus 1 plus 1. Okey. Saya faham soalan ni. Okay, I show you a very simple question. Eh? Okay, let A is even, B is odd, A plus B always odd. Betul ke? Cuba kita tengok. Okay, katakan salah satu nombor genap, even, campur nombor ganjil, jawapan kalau kita tambah dua-dua tu sentiasa ganjil. Betul ke? Cuba kita tengok. Contoh 2 tambah 3 sentiasa ganjil. Saya ambil 4 genap tambah 9 ganjil. Sentiasa ganjil. So this show that it might be true, by the way. So A equals to 2K 1, B equals to 2K 2 plus 1. What will be A plus B? It will be 2K1 plus 2K2 plus 1. Tak nampak lagi definition odd tu. Tak balik kepada definition balik. Tak dapat kepada structure dia lah. So faktorkan 2. Kesalahan lazim student ialah difaktorkan belaka. Ini kesalahan lazim. Sebenarnya 1 memanglah betul. Tapi sebab kita talk about integer right now. Ini K1 integer, K2 integer, 1 per 2 ni kalau kamu tambah dia tak akan jadi integer. So jangan faktorkan macam ni. Sepatutnya 1 tu kamu tinggal kat luar. Tak boleh difaktorkan. Sebab kalau kamu ingat tak step yang selalu saya buat kat last ni, yang ni K3 plus 1. Saya akan cakap K3 adalah K1 plus K2 dan paling utama K3 adalah integer. Imagine if you do the wrong step previously, yang mana satu pun kamu faktorkan jadi 1/2, 1/2 tambah K1 plus K2 dia jadi bukan integer. So jangan buat itu, eh. Saya dah cakap, saya tak tulis je. So sekarang A plus B equals to 2K3 plus 1. It's a multiple of 2 of plus 1. So definitely A plus B is odd. Okay, Aizat. Ah, lama tak mengajar. Satu minggu. No, seriously, this subject give me the pleasure to teach as compared to another subject. Okay, sebelum saya in case saya terlupa, form saya akan bagi hari ini. Kamu akan tanya carry mark. Carry mark saya akan release esok. Akan selesai semuanya esok. Dan saya baca satu post daripada UMB Confession. Seronok pula saya baca, sebab dia cakap UMB troll, not confession, troll. Troll cakap kepada pelajar sila bersabar. Kadang-kadang lecturer tak masuk carry mark sebab dia nak adjust markah. Oh betul, oh, dia baca. Dia baca kan, betul dia cakap tu, memang betul. Tapi dia macam ni lah, kenapa kena release. Saya pernah question soalan ni kepada TDA lah. Okay, apakah implikasi kalau saya release awal dengan tak release awal? Adakah dia akan bagi impact kepada performance akhir student? Dia pernah sembang, kami sembang kedai kopi macam ni lah. Okay, contoh kalau si, okay contoh Nilofa lah, saya bagi carry mark kat dia. Okay, carry mark dia 40/60. Final 40 kan, dia dapat 40. Kalau saya tak bagi tahu dia carry mark, kalau dia betul-betul study, ini saya punya pemandangan lah, saya punya filosofi lah. Kalau dia betul-betul study, regardless of what carry mark that you have, final exam still mantap. Sebab kalau pemikiran saya akan cakap dengan Nova, sentiasa cuba yang terbaik. Tak kisahlah carry mark kamu dapat tinggi ke rendah. Itu cara saya. Tapi Dr. Shah cakap, tapi most of the students not like that. Nah. Dia cakap, kebanyakan student yang bukan Nova, dia akan fikir macam ni. Kalau saya tahu, oh saya dapat 50/60. Alah tak payah struggle sangatlah final. Boleh je pas kalau saya dapat 50/60. On the other hand, ada student yang dapat 20/60. Oh saya kena study kuat lagi. Betul. Bukan study, kena sentiasa. The effort should be as absolute as possible, not as relative to the carry mark.
Itu pandangan saya lah. Tapi saya akan relay hasil juga. Tapi my point is, regardless of what you have, the thing that you already learn from the previous one until now, together with your efforts, it will not change too much significantly of your performance of the final exam. Kebanyakan student saya yang betul-betul perform, dia tak peduli kerima dia. Serius. Saya pernah jumpa. Student saya pas sini-sini. Dia cakap, saya mesti boleh buat. Dia kata. That's because they know their efforts. It's not about the kerimas. Okay. So, bersedialah tengok kerimas esok. Jangan menangis. Jangan kata, oh, dah tahu dapat 50 per 60. Ya lah, study sangat. Aku tembak. Kau kena jadi macam Nilofa. Nilofa yang saya cakap ni bukan Nilofa tu. Nilofa lain. Alright, Arisha, kita tanyakan soalan. Alright, relation again. Which is good, by the way, because relation is obviously the thing that people always scared. Alright. Ya. Saya baca. Okay, saya jawab soalan Arisha dulu. Ingat, kalau saya tak sempat jawab habis, saya akan jawab nanti, ya. Takut yang orang yang saya belum datang. Okay, Arisha mengatakan, bukan Arisha mengatakan, Arisha menunjukkan soalan yang mengatakan. Okay, Arwan. Okay, kita start dengan antisimetrik dulu. Antisimetrik is, there exists a BA in R for all AB in R only when A equals to B. Ini yang selalu student ambil mudah perkara ni. Dia satu pertambahan condition telah membuatkan dia berbeza. Ini saya punya ajar sikit, eh. Satu, dua, kalau dia simetrik mesti ada dua, satu. Betul? Betul. Simetrik. Tetapi satu tak sama dengan dua. Dua. So ini bukannya anti-simetrik. Tetapi kalau saya ambil tiga-tiga, saya terbalikkan, dia jadi tiga-tiga juga. Untuk kes ni, tiga sama dengan tiga. So kita nampak nombor bila berbeza, nombor bila sama. Ini anti, not anti. Ini anti sim. Sekarang cuba tengok kat dalam ni, adakah dia anti simetri? Macam tak. Okey, kita tengok satu-satu. Saya tak, 3, 12. Ada tak pasangan dia 12, 13? Tak ada, tak payahlah. Oh. 9, 9. Oh, ya, betul, tak tengok. 9 ada? Ada, 9 sama dengan 9. 12, 9 terbalik ni tak ada, tak payah juga. Dia cakap, jika BA ada untuk AB, kalau BA tak ada untuk AB, we assume it to be true. Mana ada 12, 13? Jangan cakap 3, 12, 12, 3. Mana ada 12, 3 kat dalam? Oh betul, dia kena penuhi syarat utama. Syarat utama, ya, betul. Bila AB ada, kena ada BA. Sekarang ni dah nampaklah logik saya. Sepatutnya boleh jawab bahawa at the end, you must mention all 9, 9 also, 12, 12 also, it will be anti, symmetric. Malas nak ijar, okay? Sir. Ya. Oh, kalau yang soalan tu kan dia kata for each of the following relation Ri, I tu equal to 1 dengan 2, maksudnya dia nak merujuk kepada R1, R2 ke? Ya, betul. Sebenarnya saya buat soalan ni dulu, saya tak setuju, tapi adalah lecturer lain suruh tukar jadi I equals to 1, 2. Saya kata, buat apa? Direct terus lah R1, R2. Tapi kita kena follow lah orang punya suggestion. Kalau tak, kita punya soalan tu tak di-approve. Itu dulu. Okay, so how about R2? Is it transitive? Again, apakah transitive? There is this AC for all AB and BC. Right? So, 3, 4. Kamu kena cari 4, 5. B kena sama. Ada tak 3, 5?
3, 4, AB. This is BC. Ada tak AC? Ada. Mana? Ada. Eh, tak ada. Eh, tak ada. Eh, ada. Ah, sudah. Tak ada. Mana satu? Dia kata ada korang ni. Tak ada. 3, 5. Tak ada. Tak ada lah. So, 3, 5 does not exist for 3, 4 and 4, 5. Directly not transitive. Senang ke? Betul. Orang, okay, Akram tambah spek eh dengan seorang lagi tu. Tambah mata kuasa spek tu. Tak nampak. Okay, kamu pun boleh jawab 5, 4, 4, 5. 5, 4 and 4, 5. A, B, B, C. 5 tak dekat dalam. So dia not transitive. Not transitive, definitely. 1, 3, 3, 1, 1, 1, 1. Betul. Eh, ni soalan mana ni kau dapat ni Akram? Hah? Yang ni soalan midterm tak? Yelah, midterm mana? Ni bukan DMS ni. Ya. Yeah. Saya tak? Ambil dekat mana kalam. Tapi kat kalam maksudnya. Haa, ni maksudnya soalan pasir. Alright, ni soalan Dr. Syam juga. Find a value of X. Is X... Okay, saya jawab satu-satu. C eh, kamu nak jawab C eh? First dengan second tu boleh eh? Saya ikut rasa kalau saya nak renyuk, saya okey je. Tak, saya tak mahu. Tak, saya senang. Cari nilai X, div 3 kuasa 3, X div 9 dapat negatif 8. Sebutlah mana-mana X yang mematuhi tersebut. Okay. Yang kedua pun senang, yang mana digunakan the product of AB is equal to GCD AB times LCM AB. Sekarang ni yang C tu saya akui susah. Okay. Yang mana wajar untuk kita bincang sebenarnya. If D is a factor of the product of AB and GCD between AB is 1. Proof that D equals to D1 times D2 where D1 divides A and D2 divides B. Oi, panjang ni. And GCD D1 D2 is 1. Alright. Again, don't be intimidated by this. Always take the information out first. Gunakan antecedent, prove this happened. Okay? If D is a factor of AB, then AB equals to DK. Saya ambil tu dulu idea saya. Tak tentu boleh jawab lagi. Okay, GCD AB 1. Alright, ni saya menarik. Kita bincang apakah common factor untuk A dengan B. 1 is a factor of A. 1 is also a factor of B. Sebelum tu, kenapa D factor of AB then AB equal to DK? Kenapa DK? Oh, berdasarkan definition ni. Mana? A is a factor of B. Tak habis. AB sama dengan DK. K adalah integer. Yang tu. Oh, okay. Definition yang integer. Okay, ni saya padam balik. Alright, teruskan. 1 is a factor of A, definitely. 1 is also a factor of B. Ini hakikat yang kita tak boleh sangkal. The common divisor between A and B is 1. Satu lagi benda yang saya nampak ialah A is a factor of A, definitely. B is a factor of B. Saya bawa keluar semua maklumat yang mungkin saya tak tentu guna. Alright, sekarang ni kita nak tunjuk D1 is a factor of A, D2 is a factor of B. Satu-satu dulu. Okay. As AB equals to DK, ni saya kena ambil bahasa DK je.
Alright, B mesti ada satu. Okay, sama tu sama. Okay. Alright, B cuma satu, satu. Okay, alright. Dia kena fikir bahawa AB, kita kena tengok dulu D dengan K adalah nilai yang mungkin. Alright. Kita kena fahami dulu. Saya tunjuk kali lain eh. Saya dah nampak tapi sebab saya nak bagi korang nampak ni. Bayangkan kita ada dua nombor GCD between 3, 4. GCD between 3, 4 is 1. Definitely. Huh? Sebab 3 common factor dengan 4 hanyalah 1. Huh? Cuba kawan tengok ni perkara yang saya nak cakap ni. 3 kali 4 adalah 12. Bayangkan AB, ni adalah AB, ni adalah DK eh. Eh tak boleh, ni pun DK. Ni adalah AB dulu. Let's say lah, kita samakan AB sama dengan DK. Apakah possibility nilai D dengan K? Dia boleh jadi K sama dengan 1 tapi D sama dengan 12. Dia boleh juga K sama dengan 3 tapi D mesti 4. Dan kalau K sama dengan 4, D sama dengan 3. The keyword that plays into huge role right now is that the GCD of AB is 1. Maksudnya dia tak ada dah common factor lain. Maksudnya saya andaikan, katakan K ni sama dengan 1, maka D sama dengan 12. Vice versa, kalau K sama dengan 12, D sama dengan 1. Ni. Jadi apa yang saya nampak kat sini, saya nak explain ialah as GCD between AB is 1, saya tak perlu guna maklumat yang ni, saya akan andaikan let AB sama dengan 1 darab AB. Tak boleh, dia nak D. Dia nak D. So saya ambil D darab 1. Jangan saya fikir. Saya fikir. Tapi dia pecahkan kepada D1 and D2. Okay. AB sama dengan D1 times D2 darab 1. Bolehkah saya guna macam ni? Tak boleh sebab saya gunakan conclusion tu. Okay, saya ulang balik. Idea dah sama, presentation nak bagi orang yang buat soalan ni faham dengan nak bagi kamu faham. Saya kena guna then D1, D2 ni. Okay. Saya padam ni. Okay, saya rangka balik proof saya. Ni nombor 1, ni nombor 2, nombor 3. As GCD AB equals to 1, then only two things emerge for the A. The first part is that 1 divides A and A divides A. So let D1 divides A, then the possibility of D1 will be either 1 or D1 sama dengan A. Okay. Ini idea saya dulu.
So kalau for the B part and B equals to B is a factor of B and I let D2 is a factor of B, then what will be the value of D2 is only either 1 or D2 equals to B. Okay, so saya dah tahu dah nilai D1, saya tahu nilai D2. Ada soalan setakat ni? Boleh terus tanya sebab saya nak pergi next step ni. Kalau tak nampak yang ni, suka nak pergi yang seterusnya. Saya tak nampak. Yang mana? Yang daripada yang nombor I tu. Okay. Daripada maklumat GCD AB ni sama dengan satu, kita kena nampak kita hanya ada dua faktor. Yang pertama, satu adalah faktor kepada A. Dan bila satu adalah faktor kepada A, A pun adalah faktor kepada dirinya sendiri. Dia tak adalah faktor yang lain. Hanya satu dengan A. Sekejap. Ha. Yang ni, daripada yang ni saya pecahkan ni. Kalau tak nampak maksudnya saya kena tunjuk contoh baru boleh nampak. Again, katakan saya ambil nombor 3 dengan 6. Apakah GCD 3, 6, 3? Bukannya 1. Kenapa? Sebab 3 adalah faktor kepada 3. 3 adalah faktor kepada 6. Tetapi ini juga menunjukkan, katakan yang 6 ni, 3 adalah faktor kepada 6, 2 pun ada faktor kepada 6, 1 pun adalah faktor kepada 6. Kita ada satu nombor yang bukannya 3 dengan 6 yang akan jadi faktor tersebut. Tetapi bayangkan kalau GCD antara dua nombor 3 dengan 4, 1. Maksud yang ditunjuk kat sini, 1 adalah faktor kepada 4, 4 adalah faktor kepada 4. Tiada nilai lain selain 1 dengan 4 yang akan menjadi faktor kepada 4. Ini yang kena nampak dulu. Kalau tak nampak ni, susah kita nak proceed. Maksudnya, bukan saya tak akan tunggulah kamu nampak untuk proceed. Tapi idea ni dulu. Pemahaman dia bukannya datang dengan serta-merta, dia kena slow-slow. Cukup buat masa ni, saya tunjuk contoh ni. Pelan-pelan tengok balik. Sekarang ni saya nak nyatakan idea dia. Kalau GCD antara dua nombor integer adalah 1, maka 1 dengan nombor dia sendirilah adalah faktor kepada nombor tersebut. Okay. Nanti pelan-pelan tengok balik. Dapat idea contoh kat kanan ni. Sekarang ni saya sambung dulu. Alright. Now we, I already have this idea. I know that D1 must be only 1 or 8. D2 pula sama dengan 1 atau B. Alright. Jadi kita dah clear satu bahagian. D sama dengan D1 dengan D2. Ni yang saya susah nak gabungkan ni. Tak apa, kita selesai yang kanan ni dulu. D1 is definitely a factor of A berdasarkan andaian ini. Saya dah tunjuk dah. Jika D1 sama dengan 1, 1 divides A, dah tunjuk kat sini, sini saya tunjuk. Kalau lain sini, and A is a factor of A. Sudah. D2 pun sebab D2 nilai yang mungkin hanyalah 1 dengan B, maka D2 pun divides B. Sekarang ni saya nak tunjukkan yang ni. GCD between D1 and D2 adalah 1. Ini nilai yang mungkin untuk D1. GCD between D1 saya ambil 1. D1 1, D2 1. GCD between 1 and 1 is 1. Kalau D1 sama dengan 1, D2 sama dengan B, GCD between 1 and B is 1. Jika D1 sama dengan A, D2 sama dengan 1, GCD between A and 1 is 1 and
jika D1 sama dengan A and D2 sama dengan B, seperti dah dinyatakan dengan A dengan B, GCD dia 1. So saya dah buktikan yang 1, 2 dan juga 3. Yang ni, ni menjadi masalah saya sikit sekarang ni. Maksud saya kena guna yang ni. AB sama dengan DK. A. AB sama dengan DK. K is an integer. D sama dengan D1 dan D2. D sama dengan D1 dan D2. Okay, tadi AB. A adalah sama ada D1. Okay. As A equals to D1, ni dari sini, and B sama dengan D2, so AB sama dengan D1 times D2, D1 D2 equals to DK. Ni saya ada masalah sikit. Saya sendiri tak convince dengan penyampaian saya bahagian ni. So saya KIV dulu. Dah nampak messy kat sini. Nanti kamu pening. Sekarang ni untuk yang dah dapat tangkap yang ni dulu, cuba expand idea saya yang ni. Soalan ni bagus betul. Cuma saya nak sampaikan key point yang penting tu susah. Supaya lebih jelas. Sekarang ni sebab saya tak gunakan yang atas ni, tunjukkan yang ni. Tak habis lagi. Tak apa, skip dulu Akram. Soalan lain? Ada lagi tak? Tanya kat chat, tak ada. Apa ni? Tiba-tiba tak ada. Sir. Ya. Kalau ikut lah kan, sebab kan dah try buat apa ni yang game as plus zero ni kan. Tapi tak adalah nampak macam, bukanlah kata apa, boleh lah dia jawab. Tapi kalau bagi se nak compare dengan level soalan pasir yang lepas, so macam mana untuk exam kita orang main, macam bagi mencabar ke macam mana? Benda tu obviously macam mana? Kalau nak menilai soalan tu susah ke tak, sebenarnya kita kena fikir daripada sudut student kan, better student. Tapi prinsipal untuk buat soalan mana pun, mesti ada soalan senang, mesti ada soalan susah dan mesti ada soalan yang sederhana. Supaya dia kita semua level. Ha? Soalan yang kami design selalunya mesti ada budak pas, tapi ada budak yang boleh jawab soalan intermediate dan soalan susah supaya dia boleh gauge antara A dengan B. So kalau Akram tanya soalan compare dengan last year senang ke, sini senang ke? Bila saya buat soalan, saya selalu fikir student saya, honestly. Saya akan fikir muka senior kamu Saiful bila jawab soalan. Serius. Saya akan fikir muka Nazmi kalau dia buat soalan. Saiful tu lah. Yang tu, Saiful tu. Oh, yang rahsia baru. Dia. Okay, the thing is what I want to mention is that I hope that some of all the students can answer this kind of question. This student cannot answer this kind of question. Honestly, for the last year punya soalan, saya buat dengan mudahkan sikit. Tapi ini yang saya buat. Apa yang student betul-betul rasa, saya tak tahu. Student macam mana senang saya buat soalan pun mesti akan kata susah. Itu pemikiran yang bias. Itu yang bias lah. Student macam mana pun, susah. Tapi kalau saya akan cakap direct, yang last year-nya senang lagi daripada sem ini. Tetapi senang tu tak adalah senang terlalu banyak. Yang penting, kamu kena cover beberapa konsep penting. Benda yang saya ajar
saya tak akan bagi tahu directly which question, which topic that will come up. Itu, that is not my style. Sebab dulu saya pernah bagi tips budak meniru dalam dewan, nota dia tu ada dalam dewan. Itu saya tak membuat dah lah. So, bagi saya tak guna juga kalau saya bagi tahu kalau kamu tak study. Relax, benda yang saya tanya ni, semua benda yang saya pernah ajar, sama ada kamu ingat atau tak ingat saja. Okay? Mungkin ada beberapa soalan macam teorem Pythagoras tadi. Saya tak ajar teorem Pythagoras, tapi come on lah. Yang penting ialah saya nak uji kamu punya kefahaman dalam relation. Dan kamu kena faham soalan teorem Pythagoras tu apa. So untuk benda yang macam ni, inilah yang akan soalan yang buat student tu betul sama dapat A atau A atau dapat A minus atau B. Berkenaan beberapa soalan, macam contoh Cartesian product. Cartesian product, apakah dia punya number of element dalam Cartesian product? Benda ni saya dah ajar. Tapi kalau saya expand sikit lagi, mungkin kita boleh nampak bezalah. Ada setengah student boleh jawab sampai step 1, step 2. Ada setengah student boleh jawab sampai step 3 sampai habis. Benda yang macam tu yang saya kena gauge budak. Tapi untuk menjawab soalan Akram, kalau compare dengan last year, mana senang? Of course last year. For DMS. Kalau kamu nak include DMA, oh DMA. DMA kau-kau soalan dia. Especially chapter 5, susah. DMA, setiap semester mesti setiap semester, dia orang setiap semester ada. Mesti ada soalan tu yang dia orang tak ada jawab. Bukan pasal saya buat soalan tu susah, memang content tu susah. So the thing is like the thing about contohlah, contoh linear algebra. Yang mana ada topik subjek yang most of the student find it hard. Most, tapi ada yang nampak senang. Tapi jangan risau. InsyaAllah semua pas untuk cohort ni for DMS. Tapi don't settle for pass, right? Buat apa kalau nak settle untuk pass saja kan? Kita nak, kita mesti tanya tinggi. Kita mesti nak terbaik. Ini pun dengan assumption bahawa semua student berlaku secara jujur. Maksud saya, kenapa saya tak ambil penekanan yang sangat berat? Maksud saya, with regardless of what the lecturer also is done, dan kita dah bagi dah usaha, mesti ada, mesti ada, mesti ada budak yang kurang jujur. Yang I really don't blame that kid lah, supposedly. Sebab ini benda online kita tak boleh kawal, kita tak boleh nampak. The best way ialah saya bagi soalan yang totally original. Macam soalan Pythagoras. Tahu tak soalan Pythagoras tu saya tak tengok mana-mana. Saya tak tengok buku Rosen, saya tak tahu buku Rosen tanya ke tak. It just comes from the experience and it comes from the logic application. Macam mana saya nampak dunia relation ni? Orang selalu kata, oh relation tak ada pun. Sebenarnya ada. Sebenarnya ada. Contoh dalam Pythagoras ada, relation between human pun ada. Saya pernah beritahu, okay, persahabatan antara, saya ambil nama eh, sorry eh. Sekejap, saya cari nama. Siapa? Oh, Mohsin lah contoh. Nama yang selalu saya ingat contoh. Okay. Contoh Mohsin dengan Akram. A dengan B. A care kepada B. Contoh A adalah Mohsin. Mohsin care kepada Akram. Adakah hubungan diorang simetrik? Mohsin care kepada Akram. Adakah Akram care kepada Mohsin? Adakah AB ikut B A? Itu simetrik. Contoh. Tak perlu jawab. Tiga. Namanya Adam. Bukan Adam saya, Adam. A, B, B, C, adakah A, C? A kawan dengan B, B kawan dengan C, adakah A kawan dengan C? Itu yang saya nampak dunia relation. Nama pun relation. Tetapi kalau korang hanya nampak konsep ni semua atas kertas, that is not mathematics. Okay, soalan. Saya dah beletir banyak. Dah 10.48 dah ni. Kalau tak ada soalan, kita stop dulu. Kalau ada lagi, tanya dalam grup dulu macam biasa. Tanya dalam grup dulu macam biasa. Jika saya boleh jawab, saya jawab. Saya akan jawab cuma cepat atau lambat je. So in any way, good luck.
dan saya akan post Google Form hari ini, just hantar sampai esok, masa sampai esok for your assignment. Saya rasa artikel ramai dah siap bila based on banyak kamu post tu. So saya akan mula menilai, carry mark akan saya release esok. Ya, ada soalan lain sebelum Bansur? Nanti exam kita buka game dia rasa. Macam mana? Dulu, okay, last semester saya suruh buka kamera for 20 minutes, for 50 minutes. The SOP, petang kami akan meeting. Petang kami akan meeting berkenaan SOP. Tapi last semester kita orang buat sendiri, semua main buat sendiri. Dia orang cakap kena buka kamera. Tapi kenapa tak boleh buka kamera untuk 3 jam? Sebab apa? Nanti tak selesa. Data lah awak. Oh yelah, data betul tak? Data banyak budak. Ya, yeah, betul. Yelah, kerajaan pun dalam yang baru ni bagi 1 gig lebih lah. Baik tak 3 jam. Berapa gig pakai saya tak tahulah. Honestly saya tak tahu sebab saya pakai unlimited. Jadi saya tak tahu. Tapi point dia ialah, kalau saya suruh budak buka kamera tapi dia ada lagi satu second extra monitor kat belah kanan ni, saya tak boleh tahu juga. Misteri tu. Budak nak buat apa, diorang mesti ada cara ke arah tu. Kalau nak. Tapi nak ke arah yang jujur tu pun ramai juga. Kalau nak. The thing is about what they really want. So, andaikan Oh man. So, dekat mana tu? Dekat office ke dekat rumah? Dekat rumah. Tak apalah, itu saja sampai sekarang ni. Kalau ada soalan boleh post kat dalam dulu. Alright? Okay, thank you so much for coming today. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and goodbye. Terima kasih banyak. Ya, sama.